Yo, jadi bunga ah. Ni eh. Uish, macam tangan. Alamak, jadi ayam. Hai Fizi, buat apa tu? Hai cikgu. Tengah tengok hasil karya ni cikgu. Eh, burung kasawari. Bukan. Habis tu? Burung merak. Burung merak cikgu? Burung merak. Okey Fizi, Fizi nak tahu macam mana kita hasilkan karya ni? Macam mana cikgu? Mestilah kena belajar dulu baru kita tahu kan? Mestilah nak belajar. Nak belajar? Nah. Jom. Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera adik-adik. Selamat menonton Didik TV KPM. Abang Fizi kembali bersama dengan adik-adik pada hari ini. Kita harapkan semua dalam keadaan baik-baik, dalam keadaan anda tenang-tenang. Macam hari ini okey ke? Cantik. Hari ini kita akan belajar sesuatu yang sememangnya cukup menarik bersama dengan seorang cikgu. Siapakah cikgu kita pada hari ini? Jom saksikan profil beliau. Ya, kita bersama-sama dengan Cikgu Siti Nur Fatiha Nasir Hassan Palanival daripada SK Sultan Hishamuddin Alam Shah Kuala Lumpur. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam, Fizi dan murid-murid yang berada di rumah. Tadi siapa panggil Cikgu tadi tu? Saya lah, Cikgu. Oh, nak belajar eh? Nak belajar, Cikgu. Okey, bagus. Macam ni lah semangat nak belajar tu sampai panggil Cikgu di sana dengar. Memang lah, Cikgu. Okay. Cikgu, hari ini kita akan belajar apa, Cikgu? Okey, Fizi. Murid di rumah, hari ini kita akan belajar menggambar. Aha. Teknik capan. Oh. Sebut capan. Pan. Buat macam ni. Macam ni? Cap. Capan. Cap. Oh, dia mengecap. Perkataan asal dia ialah perkataan cap. Cap. Kita cap. Macam tu. Okey, kita dalam proses mengecap. Baik, ni. Okey, cikgu akan terangkan apa itu teknik mengecap. Baik, cikgu. Okey, teknik mengecap ialah kita menghasilkan sesuatu karya dengan menggunakan objek alam semula jadi atau objek bahan buatan manusia yang mempunyai jalinan. Jalinan, cikgu, ya? Bukan jalinan kasih sayang. Oh. Bukan. Okey, jalinan. Apa itu pula jalinan? Jalinan itu akan mengecap bahagia, cikgu. Okey. Jalinan itu adalah kesan yang terhasil pada sesuatu permukaan. Oh, faham. Nanti kita akan belajar dengan lebih dalam lagi lah dalam slot penerokaan dan penghasilan karya. Okey, sebelum tu Fizi, cikgu nak Fizi cuba tengok dekat depan ni kan adalah beberapa hasil karya teknik capan. Cantiknya cikgu. Kalau Fizi tengok kat sini adalah menggambar. Jadi kita menghasilkan image. Baik. Kita guna interpretasi visual apa yang kita tengok. Kemudian kita hasilkan karya menggunakan teknik capan. Antara bahan-bahan yang kita gunakan ialah semestinya objek alam semula jadi atau objek buatan manusia yang mempunyai jalinan. Oh, saya tak faham, cikgu. Objek semula jadi dengan buatan manusia itu apa, cikgu? Okey, bagus ni murid yang nak belajar memang macam ni, dia akan banyak tanya supaya dia dapat input yang lebih. Betul, cikgu. Betul, baik, cikgu. Bagus ni boleh dapat tipi banyak ni, tipi tinggi ni. Okey, cikgu terangkan apa ini maksudkan dengan objek alam semula jadi dan buatan manusia. Contoh cikgu bagi. Bahan semula jadi. Kalau bawang. Kalau kita potong dua, kita okey cikgu ambil contoh kan? Baik cikgu. Okey, bawang kita potong dua. Macam ni bawang cikgu ya? Ni bawang, okey. Kita potong dua, ada jalinan. Faham cikgu? Ada jalinan. Lepas tu ni semula jadi ke buatan manusia? Ni semula jadi cikgu. Sebab kita boleh ke buat bawang? Tak boleh. Kita boleh tanam je. Kita boleh membawang. Betul, kita boleh membawang tapi no, waktu belajar kalau membawang dendam. Jangan. Okey. Seterusnya selain daripada tu, tadi Fizi tanya cikgu, objek buatan manusia. Contohnya tayar kereta Fizi. Nampak tak ada jalinan dekat tayar tu untuk menambah geseran? Kat situ adalah jalinan objek buatan manusia. Jadi itulah sebenarnya jalinan ni mempunyai
fungsi-fungsi tertentu dalam kehidupan seharian. Tetapi kita boleh mengolah jalinan-jalinan tersebut untuk menghasilkan karya. Karya kita. Okey, cuba Fizi tengok kat sana yang paling hujung. Oh, ini. Boleh okay. Sangkat cikgu? Boleh, boleh, boleh. Ah, okay, kawan-kawan, kita... cantik tak? Cantik kan? Cantik kan? Hari ini kita cikgu akan mengajar subjek pendidikan seni visual tahun 1. Jadi, hasil-hasilnya yang bersesuaian dengan tahun 1. Okey, untuk kalau kita tengok, Fizi pegang ialah capan. Kalau tengok yang warna merah tu rasa-rasanya capan apa? Ni rasa macam capan bawang, cikgu. Yes, bawang, betul. Okey, yang kita buat daun tu adalah capan pelepah pisang. Pelepah pisang punya. Pelepah pisang kita potong, lepas tu kita cap. Okey, kita pergi kepada yang kedua, Fizi. Baik. Ini memang Fizi sangat menarik. Okey, kita nampak tak? Cuba letak kat tangan dekat gambar tersebut. Di sini, cikgu. Nampak tak? Kita menggunakan capan tangan saja untuk menghasil imej ayam. Bagus. Okey. Sekarang kita pergi ke sini. Siapa yang minat rekaan fashion? Bolehlah kita mengolah rekaan tersebut untuk menghasilkan satu gambaran yang menarik. Kita pun tengok kita guna capan lemon untuk hasilkan skirt yang menarik. Okey. Terus kat sini. Baik, kita Fizi tengok eh. Dah okay, jadi macam ulat kita guna lemon. Ulat bulu. Dah naik dah. Okey, kat sini guna lemon untuk hasilkan gambar image ulat. Kat sini kita guna lemon untuk hasilkan pakaian. Maksudnya kita kreatif untuk menghasilkan karya. Faham, cikgu. Untuk peringkat yang lebih tinggi, kita bolehkan hasilkan pelbagai lagilah imej-imej burung merak ni juga burung merak. Maksudnya semakin kita boleh cabar diri kita untuk menghasilkan karya lebih baik, lebih berkualiti untuk guru membuat pentaksiran bilik darjah di mana kita boleh tafsir murid daripada tahap 1 hingga tahap 6. Faham, cikgu. Kalau tu kita pergi dekat sini, Fizi. Fizi tengok dari sana kan. Cantiknya. Cantik tak kawan-kawan? Cantik kan? Kita boleh pakai pergi bercuti kat tepi pantai itu kan, tema-tema ala flora macam tu kan. Okey, kasih kalau kat sini kita buat karya menggunakan kertas. Ya, cikgu. Tapi sebenarnya kita tidak terhad menggunakan kertas sahaja. Boleh ke guna kita kain, cikgu? Kita boleh mengecap pada baju, beg, topi untuk menghasilkan karya yang menarik. Baiklah, kita rehat seketika kawan-kawan. Kita minum air dulu. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Siti daripada Sekolah Kebangsaan Sultan Hishamuddin Alam Shah, Kuala Lumpur. Hari ini kita belajar tentang pendidikan seni visual tahun 1, menggambar capan. Buat sama-sama menggambar capan. Pandai kawan-kawan. Okey, Cikgu Siti, jom kita teruskan penerokaan kita pada hari ini. Okey, aktiviti seterusnya kita akan menghasilkan penerokaan ya, Fizi. Ya, cikgu. Di mana sebelum tu cikgu nak terangkan semula alat dan bahan yang perlu kita gunakan. Okey, yang pertama ialah warna. Okey, murid-murid boleh memilih warna poster ataupun warna air ataupun apa-apa warna yang ada dekat rumahlah mengikut kemampuan masing-masing. Okey, yang seterusnya bahan dan yang paling penting ialah bahan alam semula jadi ataupun buatan manusia yang mempunyai apa tadi jalinan? Yang mempunyai jalinan, cikgu. Ya, pandai. Cikgu boleh bagi tipi. Cikgu boleh buat pentaksiran modul bahasa untuk Fizi. Bagus. Baik, cikgu. Seterusnya, bahan yang paling penting ialah yang macam Fizi cakap tadi ialah bahan yang mempunyai jalinan. Okey, cuba tengok ni Fizi. Okey, cikgu guna pelepah pisang. Cikgu pergi kat pokok pisang, potong. Bila dah potong, kita potong kat sini, buanglah daun dulu. Lepas tidak tu pisang. Ada jalinan. Okey, keratan ni ada jalinan. Ya, cikgu nak terangkan jenis-jenis jalinan. Okey, jenis-jenis jalinan. Okey, jalinan ada dua, iaitu jalinan tampak dan jalinan sentuh.
Tampak tu macam mana je? Tampak. Bila kita sebut tampak tu, kita nampak. Kita nampak jalinan tu, tapi kita sentuh tak ada rasa apa-apa. Tapi kalau jalinan sentuh, kita sentuh rasa. Jalinan contoh tu. Ni, okey, cikgu sentuh. Cikgu dapat rasa. Walaupun cikgu pejam mata, cikgu sentuh, cikgu dapat rasa jalinan. Jalinan tu tampak ke sentuh? Sentuh, cikgu. Ya, betul. Sebelum tu, sementara cikgu dengan Fizi siapkan bahan-bahan ni, jom kita tonton video. Jom. Antara bahan yang boleh digunakan untuk menghasilkan capan adalah seperti warna poster, cap tempera, akrilik dan span berwarna. Antara media yang boleh digunakan adalah seperti garfu plastik, keratan bawang merah, daun, tali, putik kapas dan juga jari anda. Murid juga boleh menggunakan bahan dan media yang terdapat di rumah. Berikut merupakan lembaran penerokaan. Bahagian pertama, murid perlu menulis media, bahan dan penerangan, manakala bahagian kedua ialah hasil penerokaan. Jika tiada lembaran tersebut, murid boleh melakar kotak tersebut sendiri. Oh, macam tu cara dia, cikgu. Berdasarkan video tadi, kita dapat lihatlah alat dan bahan ataupun yang boleh kita gunakan. Macam dalam video tadi, ada pelbagai jenis warna. Ada warna tempera, ada warna poster, warna akrilik. Tapi kita guna apa yang kita ada mengikut kemampuan. Kalau ada duit lebih, bolehlah beli warna yang pelbagai. Tapi hari ini, cikgu bawa warna poster. Okey, cikgu nak Fizi hasilkan capan menggunakan elemen. Okey, Fizi ambil. Baik, cikgu. Terima kasih, cikgu. Okey, cikgu akan hasilkan capan menggunakan keratan pelepah pisang. Okey, langkah seterusnya cuba angkat berus. Okey, berus yang sesuai untuk menyapu warna pada bahagian keratan tadi. Okey, untuk pengetahuan Fizi dan murid-murid dekat rumah, okey, bahan alat semula jadi ni dia ada kandungan air dia tersendiri. Jadi kalau masa kita nak sapu warna ni, kita kena lakukan penerokaan dulu untuk tengok hasil karya yang kita buat tu berkualiti sebelum kita hasilkan karya yang sebenar. Faham. Jadi masa penerokaan ni kita dapat kesan kecairan warna yang sesuai, bahan yang sesuai, alat yang sesuai, okey. Jadi cikgu, kalau kita buat semasa buat penerokaan tu, jika jumpa sebarang kesalahan, itu adalah salah satu penerokaan yang kita lakukan. Jadi kat situ ada input-input baru yang dapat kita peroleh bagaimana untuk menghasilkan karya dengan lebih baik. Okey. Baik, cikgu. Kita celup berus kita dengan air dulu. Kena dengan air. Jangan bagi tumpah-tumpah. Okay, jaga kebersihan masa menghasilkan karya. Okey. Warna yang kita ada. Okey, warna cikgu ni dia tak pekat, dia tak cair. Okey, tak pekat. Fizi macam mana? Saya pun tak pekat, tak cair. Okey, jadi untuk ni cikgu tak ajar untuk bancuh sebab sebenarnya dekat sini dah ada air. Kandungan air ada pada alam bahan alam semula jadi ni, eh. Okey, celupkan warna sikit je. Okey, sikit cikgu. Okey, celup. Okey. Okey, sapu rata. Okey. Saya selalu dengar tu putar, jilat, celup. Tapi kita ni tak boleh. Sapu rata-rata cikgu, ya. Kita tak apa. Mula-mula ni kita sapu. Pekat pun tak apa. Cair pun tak apa. Sebab kita nama pun kita nak teroka. Okay? Bila kita nak teroka ni, kita nak tengoklah kesan-kesan dia. Okay, dah sapu. Dah sapu, letak cikgu. Berus. Baik, cikgu. Okay. Kita ambil lembaran penerokaan ni. Okay. Kita capkan. Cap? Tekan sikit. Guna tekanan. Jangan tertekan. Satu ke dua, cikgu, nak cap ni? Satu dulu. Satu dulu. Satu dulu. Tekan elok-elok. Okey. Tekan. Okey. Saya dah cap, cikgu. Okey, dah. Siap angkat? Okey. Cuba angkat. Tunjuk dekat murid-murid dekat rumah. Ini kawan-kawan. Pegang lemon tu sekali, Fizi. Ni dia. Tu dia, nampak tak hasil? Capan. Ini adalah capan keratan batang pelepah pisang. Fizi, capan lemon. Apa? Lemon. Okey, cuba Fizi cerita dekat kawan. Rasa-rasa warna yang Fizi perlu gunakan lebih cair ke lebih pekat selepas melakukan penerokaan pertama? Saya rasa lebih cair sikit. Lebih cair sikit. Okey, kita cuba. Teroka, kan? Oh, teroka. Okey. Kalau nak cair, kita masukkan berus kita air tu sikit je. Macam tu, cikgu. Begitu. Baik. Saya masukkan sapu. Sapu keliling, kawan-kawan.
Ha, kita cap lagi. Kita teroka lagi. Kita cap lagi juga. Ya. Cap lagi. Sampai kita berpuas hati dengan hasil yang kita nak. Alamak, cikgu. Cuba angkat. Tak apa. Bila kita kata penerokaan ni, kita teroka untuk dapat hasil yang baik. Okey. Cuba visiting bandingkan karya penerokaan pertama dengan penerokaan kedua. Yang mana lebih baik? Yang pertama, cikgu. Yang pertama. Jadi masa nak hasilkan karya, Fizi dah tahu. Oh, warna kena pekat sikit. Kan? Okay, faham, supaya nampak apa? Nampak jali. Jalinan lah, cikgu. Betul. Macam cikgu. Cikgu pun dapat penerokaan cikgu yang baik adalah yang pertama juga. Betul lah cikgu kan. Yang kedua ni macam dia jalinan dia tak nampak sangat sebab terlalu cair warna. Jadi jalinan tu tak melekat dengan lebih baik. Jadi Fizi tahu tak kenapa pentingnya penerokaan ni? Kenapa cikgu? Sebab kalau kita terus buat karya, dah buat tiba-tiba tak jadi. Takkan sedih. Jadi kita teroka dulu. Lepas tu baru kita dapat buat keputusan yang terbaik untuk menghasilkan karya. Ya, begitu. Cantik juga. Okey. Fizi, tadi dah guna lemon kan? Cuba guna bawang. Guna bawang, cikgu. Okey, cikgu nak guna bendi. Bendi. Kalau warna sama, cikgu, ya? Warna tak kisah warna sama. Kita nak tengok kesan je dulu, kan? Baik. Okey, cikgu guna bendi. Okay. Cuba tadi kata cair sangat kan? Cuba pekat sikit. Okey, kita chop. Okey, chop. Dua, tiga pun tak apa. Kali ini banyak suka. Teroka je. Banyak pun tak apa, cikgu, ya? Okey. Okay, one, two, go. Chop. Tekan sikit. Chop. Pandai. Okey, cuba tak angkat. Tunjuk dekat kawan-kawan dekat rumah. Kawan-kawan. Pegang bawang. Inilah bawang. Okay. Cikgu bendi, cuba tengok bila warna tu lebih pekat, kesannya lebih jelas, jalinannya lebih jelas. Cuba tengok yang Fizi. Bila warna lebih pekat, kesan jalinan lebih jelas. Okey, tapi bila kita cap, jangan cap angkat, cap angkat. Tak boleh, cap tekan dulu. Baca bismillah dulu ke, kan? Baru angkat. Okey. Okey, sekarang ni cikgu nak bagi cikgu nak buat pentaksiranlah terhadap penerokaan Fizi. Berapa cikgu markah saya ni, cikgu? Agak-agak, cikgu. Karya agung saya ni. Ini belum karya lagi. Belum lagi, cikgu. Ini baru penerokaan. Penerokaan. Okey, cikgu nak buat pentaksiran modul bahasa dengan kemahiran. Baik, cikgu. Okey, untuk bahasa, cikgu nak tafsir Fizi. Kena jawab bagi betul, ya? Betul, cikgu. Okey, baru dapat TP yang tinggi untuk modul bahasa. Jalinan apa yang ada pada hasil capan lemon dan bawang tadi? Okey, jalinan. Sentuh ke nampak? Nampak, cikgu. Yes, pandai. Sebab kalau kita sentuh, kita dapat rasa tak? Tak dapat, cikgu. Kita dapat lihat saja, kan? Okey, seterusnya cikgu nak tanya Fizik. Ya, cikgu. Okey, hari ini aktiviti kita menggambar teknik apa? Teknik capan, cikgu. Okey. Menggunakan bahan semula jadi. Yes, bagus. Fizi nak hasilkan karya? Karya, cikgu. Kita tunggu selepas ini. Kita rehat seketika, kita kembali. Sebab ini kawan-kawan, kita minum air dulu. Yeay! Jom, cikgu. Kita capan lagi, cikgu. KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Siti. Hari ini kita belajar tentang menggambar capan. Okey Fizi, langkah seterusnya kita akan menghasilkan karya. Selepas kita menghasilkan penerokaan, kita terus dengan aktiviti penghasilan karya menggambar teknik capan. Okey, untuk Fizi, cikgu cuba tengok kat sini. Ada gambar hasil karya menggunakan capan lemon. Baik, cikgu. Jadi cikgu nak Fizi rujuk gambar ni untuk menghasilkan capan. Boleh cikgu. Manakala cikgu akan hasilkan apa ni? Itu macam
Rama-rama. Rama-rama terbang. Ada bunga kat situ kan. Kalau fizik perasan, ni cikgu buat atas kertas. Ha. Cuba tengok dekat patung sana. Sama tak? Samalah cikgu. Sama. Jadi cuma cikgu guna medium yang berbeza untuk menghasilkan karya yang pelbagai. Jom kita teruskan fizik. Baik cikgu. Adakah teknik yang sama yang juga sama cikgu? Kita guna lemon. Macam ni ada 1, 2, 3, 4. Okey, Fizi mula mengecap menggunakan lemon. Okey, kalau tadi Fizi guna warna merah kan? Okey, sebenarnya kita boleh hasilkan karya dengan campuran warna. Oh, boleh cikgu. Cuba tengok kat sini ada warna kuning, ada warna oranye kan? Jadi Fizi perlu kreatif mengolah hasil karya supaya dapat hasilkan yang lebih menarik menggunakan bahan-bahan yang kita sediakan. Okey, cikgu bagi warna kuninglah dengan merah dekat Fizi boleh? Boleh cikgu. Okey, kita tak nak campur berus tau. Okey, ada dua berus. Okey, satu untuk merah. Satu untuk merah, satu untuk kuning. Manakala cikgu akan hasilkan image rama-rama menggunakan pelepah pisang. Okey, cikgu sapu juga ya. Warna yang pertama, cikgu sapu warna hijau di sebelah kanan. Okey. Kalau terlalu cair, terlalu pekat, tambah sikit air. Oh, baik. Okey. Okey, kemudian kita ambil berus yang seterusnya. Cikgu nak guna warna kuning jugalah. Kuning. Fizi kuning, cikgu pun kuninglah. Cik merah, kuning lambang kebanggaan. Okey. Cikgu hijau kuning Kedah. Okey, sapu. Sapu ya. Baik. Kita ambil masa tau, jangan macam terlalu kelam-kabur, tergopoh-gopoh kan. Sebelum kita hasilkan karya pada kertas yang sebenar, cap dulu dekat lembaran penerokaan tadi. Supaya kita dapat tengok hasil dia dulu, dah okey baru baru kita transfer pada kita punya kertas yang sebenar. Baik cikgu. Saya cuba cikgu ya. Cuba. Saya cuba adakah ia berkesan ataupun tidak. Cikgu nak hasilkan rama-rama. Kita cap. Tekan, jangan lupa tekan. Okey cikgu, jadi lah cikgu. Baik. Okey, kita kena tambah warna tadi cikgu kalau boleh. Baik. Cikgu dah siap dah sayap rama-rama. Tapi tak nak tunjuk lagi, nak tunggu abang fizik kita siap dulu. Ya, bagusnya. Cantik sangat. Okey, jom kita angkat. Pegang keratan lemon dengan hasil. Cantiknya cikgu. Nampak tak abang Fizi masa penerokaan tadi kurang cantik. Tapi bila hasilkan karya menarik tertarik. Bagus. Nampak tak warna kat situ pun cikgu suka. Cantik sangat. Okey. Dapat menyelah warna cikgu. Betul. Pemilihan warna juga sangat penting. Okey, macam cikgu guna pelepah, cikgu buat sayap rama. Okey. Seterusnya cikgu nak tanya Fizi. Okey cikgu. Okey, kalau macam ni. Kita dah buat macam sayap ni kan. Macam mana kita nak bagi nampak dia seperti rama-rama? Kita kena lukis dia. Kita lukis. Tapi kita bukan lukis banyak-banyak, kita tambah sikit-sikit, tambah mata, tambah dia punya sayap. Okey. Cuba Fizi angkat yang dah siap. Cikgu pun angkat yang dah. Ya. Ini dia yang dah siap. Okey. Kalau sekarang cikgu nak cikgu pegang yang ni, Fizi pegang yang Fizi hasilkan. Okey. Ini adalah hasil capan abang Fizi menggunakan lemon. Ini adalah hasil capan cikgu. Walaupun abang Fizi baru belajar hari ini, selepas melakukan penerokaan, abang Fizi berjaya menghasilkan capan yang sangat baik dan sangat berkualiti. Okey, setelah hasilkan macam ni, kita ambillah marker, kita buat mata. Okey, supaya nampak gambaran yang lebih jelas. Baik cikgu. Sekarang ni cikgu akan mentafsir Fizi untuk modul apresiasi. Apresiasi ialah kita memberi penghargaan. Penghargaan kita membuat satu rumusan berkaitan dengan apa yang kita hasilkan hari ini. Okey, di mana kita nak latih murid untuk bercerita tentang karya sendiri ataupun karya rakan. Okey, cikgu ada satu karya, cikgu pilih karya lemon ni. Okey. Fizi, cikgu nak tanya Fizi. Ya, cikgu. Hari ini kita menggambar teknik apa? Teknik capan, cikgu. Wow. Bagus. Menggunakan bahan-bahan semula jadi seperti contoh lemon dan juga pelepah pisang. Cikgu tanya satu, dia jawab panjang. Bagus. Okey. Soalan yang seterusnya. Apa lagi cikgu? Okey. Ada dua jenis jalinan. Fizi menggunakan cuba Fizi terangkan dua jalinan tersebut. Jalinan nampak.
tampak. Ha. Tampak kita guna apa? Mata, cikgu. Mata. Yang kedua jalinan? Sentuh. Ah, pandai. Yeah. Begitu. Yeah. Okey, Fizi. Selepas kita hasilkan karya, bukan kita macam, okey, cikgu, dah siap. Okey, tak. Okey. Kita kena pamerkan. Pamerkan di sini. Cara satu cara adalah pamer macam ni. Tapi ada satu lagi cara untuk pamer. Macam mana, cikgu? Nak tengok? Nak tengok? Jom kita tengok gambar yang cikgu nak paparkan. Macam mana, cikgu? Kita tengok kat skrin belakang. Cantiknya cikgu lukisan kawan-kawan saya ni. Okey, untuk pengetahuan Fizi, ini adalah murid tahun 1 menghasilkan pameran sebelum berlakunya PKP. Jadi kita boleh buat pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka. Baik, jadi setiap penggal kita ada pameran. Okey? Bila kita ada pameran, murid perlu mempamerkan karya-karya mereka lah, murid yang karya yang telah dihasilkan. Tetapi tak semestinya kita menghasilkan pameran di luar bilik darjah. Kita boleh menghasilkan pameran di dalam bilik darjah. Dan satu lagi, sekarang ni kita dah didedahkan dengan digital, kita boleh juga hasilkan pameran secara digital. Murid-murid juga boleh mendapatkan segala maklumat yang berkaitan dengan tajuk pembelajaran kita dalam sumberku. Senang maklumat di jari anda. Kalau tak faham, terus pergi sumberku, boleh dapatkan maklumat bukan sahaja tentang topik kita pada hari ini, tapi semua subjek yang ada dalam pengajaran dan pembelajaran. Dekat bawah ni kawan-kawan. Ya, nampak tak dekat bawah ni? Ya, betul. Baik, cikgu. Dan seterusnya rumusan, cikgu. Okey, secara keseluruhannya hari ini, cikgu mendapati murid cikgu hari ini iaitu Fizi. Ya, cikgu. Sangat cemerlang dalam proses menghasilkan karya, iaitu bermula dengan memahami bahasa seni. Ya, cikgu. Faham sangat bahasa seni kita iaitu jalinan. Yang seterusnya, Fizi juga dapat menghasilkan penerokaan bahan alat dan bahan. Seterusnya yang terakhir, menghasilkan karya dan akhir sekali membuat apresiasi. Cikgu harap murid-murid di rumah juga dapat menghasilkan karya yang menarik dan berkualiti dan memudahkan guru-guru untuk membuat pentaksiran yang berkualiti kepada murid-murid. Itulah untuk tajuk dia. Capan hari ini. Kita harapkan apa yang cikgu ajar pada hari ini, sama-samalah kita belajar sama-sama. Boleh kita buatkan di rumah, jadikan ia sebagai satu aktiviti untuk semua adik-beradik kita. Baik, cikgu. Jom, cikgu. Kita tunjuk kawan-kawan capan kita, cikgu. Okey, terima kasih kepada cikgu Siti. Jumpa lagi. Sama-sama. Bye-bye. Bye-bye.